Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua rakan-rakan. Tadi ada pertanyaan berkaitan Google Meet, adakah boleh live stream, record dan add 500 user menggunakan email biasa, Gmail biasa. Kita test bit.ly/meet Cikgu Sarik. Okay, kita test Klik pada join. Okey, kat sini kalau kita lihat dah ada button-button untuk break up, live stream, recording, Q&A dan sebagainya. Boleh kita add auto admin dan kita boleh stream, boleh record. Okey, ini adalah untuk account Gmail. Account Gmail yang biasa. Macam mana kita nak buat supaya jadi macam ni. Jadi jangan lupa untuk ikuti lepas ni saya buat tutorial macam mana kita nak jadikan Gmail biasa boleh live stream, boleh record dan boleh add user sebanyak 500 orang. Okey, jumpa lagi lepas ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Stop.